confector. Okay, sit down first. You sit down first. Hi guys. Masuk gue, masuk daya atau gelap? Kak, kontak number ya kak. Kontak. Moi. Wei, pakai yang apa? Masuk ah. Oh, semualah boleh juga. Mantap. Eh, schedule. Semua tu boleh main sudah. Oh, semua boleh. Kira berbaloi je lah tiketnya. Haikal dah besar, botol gigi kal. Oh. Kita orang gigi kecil. Gaya. Bang.